Pernahkah anda mengalami masalah alahan yang teruk sampai tak boleh nak bangun, tak boleh nak berdiri, tak boleh nak menjalankan rutin seharian anda dan tidak boleh pergi bekerja? So, jika anda mengalami masalah yang cikgu nak mentionkan tadi, iaitu alahan mengandung ataupun morning sickness, perlu tonton video cikgu tadi ni sampai habis. Okay, hai, Assalamualaikum. So, kat sini cikgu nak ceritakan tentang pengalaman-pengalaman customer yang dah ramai sangat-sangat, beribu-ribu yang mengamalkan produk yang cikgu nak ceritakan ni, iaitu protein. Protein yang mana sangat-sangat membantu untuk masalah alahan ataupun morning sickness. Macam cikgu nak sendiri, waktu di awal 5 minggu, 6 minggu, kita tahu kita pregnant kan? Jadi cikgu nak sendiri pun dah tahu dah, badan dah mula dah nak loyer, dah tak boleh nak tengok makanan. Bukan makan tau, tak boleh nak tengok makanan pun. Even lalu kat tepi makanan pun rasa nak muntah. Even suami tanya pun pasal nak makan apa, kita dah mula fikir nak makan apa dan kita mula nak muntah-muntah. Walaupun dekat dalam perut tu kosong. Jadinya cikgu nak terus ambil protein ESP ni yang mana sangat-sangat membantu untuk siapa-siapa yang mengalami masalah alahan. So jika husband yang tengok video cikgu nak ni, sebab selalunya memang cikgu nak faham sangat, isteri mungkin dah baring saja kan, memang dah tak boleh tengok handphone dan sebagainya. Jadinya perlu dapatkan protein ESP ni yang mana sangat-sangat membantu untuk masalah alahan. So bila makan, seperti itu jenis bancuhan, jadinya bila kita bancuh dan kita minum, so zat ataupun protein tu sendiri terus masuk dalam badan kita dan dia akan elakkan daripada perut kita rasa loyer, rasa macam nak muntah, angin masuk dalam badan kita kan. Kemudian dia mengelakkan asid, asid ataupun kita panggil macam muntah hijau, muntah asid. Dah tak ada apa dah dalam perut tapi masih lagi nak muntah kan. Jadi dia akan menetralkan asid-asid dalam perut kita. Kemudian dia akan mengelakkan daripada angin ataupun kita nak jadi macam ala-ala gastrik tu kan. Asyik nak muntah walaupun dah makan masih lagi nak muntah. Jadi kalau siapa-siapa yang tengah tengok video cikgu tadi, pastikan terus dapatkan ESP ataupun protein ESP ni dengan kadar segera. Boleh contact cikgu nak dekat nombor dekat bawah ni supaya cikgu nak boleh bagi konsultasi. Sebab ada dua kes yang mana langsung tak dapat makan ataupun dapat makan tapi dapat makan dengan kuantiti yang sedikit. Tapi jika anda langsung tak dapat makan apa-apa, so anda perlu ambil protein ESP ni dan juga vitamin untuk pastikan kandungan dalam perut anda tu, anak anda tu tak ada masalah tumbesaran. Maksudnya tak terbantut lah sebab kita konsum multivitamin ni yang mana dia membantu untuk pastikan anak tu pun dapat vitamin. Vitamin yang lengkap. Pastikan jika anda tak dapat makan sayur, nasi dan sebagainya pun, baby dalam perut tu masih dapat vitamin yang lengkap. Jadi perlu dapatkan dua produk ni, iaitu protein ESP dan juga multivitamin. Untuk siapa-siapa yang langsung tak boleh makan lah. Tapi kalau siapa-siapa yang cuma alahan tapi masih lagi boleh makan, cikgu nak recommendkan untuk ambil ESP protein. So dekat, nak dapatkan produk ni, cepat-cepat contact cikgu nak sekarang. Cikgu nak akan buat postage hari yang sama. Okey, boleh contact cikgu nak di 01046241120. Kita akan jumpa kat WhatsApp. Sebab cikgu nak dah bantu ramai sangat wanita kat luar sana yang mengalami masalah morning sickness ataupun alahan.